Ya Zaira, saya masih teringat lagi kata-kata cikgu saya uh, apabila saya menamatkan pengajian di peringkat SGPM apabila saya ingin uh, kata saya nak jadi cikgu apa yang cikgu tu kata kat saya nama cikgu tu cikgu Nordiah saya rasa dia pun tengah tengok sekarang apa yang dia kata dekat saya uh, Hafiz saya nak awak jadi lebih, lebih baik daripada cikgu pada saya tidak ada pekerjaan yang lebih baik daripada cikgu itu sendiri kerana cikgu itu yang melahirkan orang yang hebat yang dimaksudkan itu Zahira Ya, betul. Hebatkan pengorbanan cikgu tu. Namun uh, Berbalik-balik pada soalan yang saya tinggalkan tadi iaitu berkenaan dengan uh, ibu bapa. Saya pasti ibu bapa juga memainkan peranan penting sepanjang tempoh PKPB ini. Namun cikgu juga memainkan peranan yang lagi penting dengan me me menyediakan uh, kerja sekolah dan sebagainya. Namun ada segelintir ibu bapa yang salah tanggapan yang menganggap bahawa guru ini membebankan anak-anak mereka dengan tugasan-tugasan yang tertentu ini. Komen Doktor sendiri. Pertamanya bila berlaku PKP fasa pertama, dia jatuh ketika uh, cuti hmm. sekolahan. Uh, jadi pada fasa yang pertama itu, maka tidak berlaku uh, pengajaran dan pembelajaran. Tetapi bila memasuki fasa kedua, uh, kementerian merasakan bahawa pembelajaran tu masih perlu berlaku. Ya, murid kita tidak boleh ketinggalan daripada mengejar ilmu. Jadi kita telah pun mengeluarkan satu garis panduan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran semasa uh, PKP. Uh, uh -huh. Jadi berlandaskan garis panduan itu maka guru-guru kita uh, ada yang bermula walaupun kita tidak mengeluarkan garis panduan sebab mereka uh, mungkin berasa amat bertanggungjawab. Uh -huh. Jadi mereka masih uh, cuba mencapai kepada anak-anak murid masing-masing. Tetapi dengan garis panduan itu, kita amat berharaplah supaya guru-guru kita uh, meneruskan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran walaupun uh, tidak di sekolah dan bersemuka dengan murid. Uh, jadi saya rasa guru ni perlulah uh, sentiasa memainkan peranan bahawa dia bukan setakat mengisi sesuatu jawatan uh, pekerjaan tetapi dia memegang satu amanah yang besar iaitu untuk uh, mendidik anak-anak murid yang merupakan generasi masa hadapan kita. Jadi jika kita tidak mendidik secara berterusan ini dalam tempoh formal khususnya dalam usia-usia yang muda, muda. ini uh, maka bagaimanakah nanti generasi baharu atau generasi masa depan kita. Jadi tanggungjawab dan amanah yang kita beri kepada guru itu adalah Uh, amat berat. Mm -hmm. Jadi untuk menyatakan bahawa guru-guru kita tidak melaksanakan uh, PDP semasa tempoh PKP ini uh, sukar sebab kita juga banyak menerima, sayalah mm -hmm. ramai yang hantar tentang kisah-kisah, penceritaan, video, mm -hmm. melalui video, ada gambar-gambar, ya, ada pautan-pautan tentang apa yang mereka lakukan juga laporan-laporan daripada jabatan pelajaran negeri yang juga menunjukkan ia berlaku. Cuma pada awalnya mungkin bila kita mula mengeluarkan garis panduan tu masing-masing guru mungkin hendak mencapai anak muridnya. Jadi kalau semuanya mensasarkan sekumpulan murid yang tertentu maka dia akan bertindih-tindih. Jadi di sinilah peranan yang dimainkan oleh pengurusan sekolah di mana perlu mengaturkan uh, siapa yang akan capai kumpulan murid yang mana mm -hmm. uh, untuk masa atau hari-hari yang tertentu supaya tidak berlaku pertindihan. Mm -hmm. Jadi saya rasa uh, sepanjang tempoh PKP ini kita mempelajari perkara-perkara itu dalam melaksanakan e uh, pembelajaran lah, mm -hmm. uh, bahawa perlu ada pendekatan kaedah pengurusan mm -hmm. uh, yang berbeza Uh, ...berbanding dengan jika ia berlaku di sekolah. Okey kan. Bila berbalik kepada pelan pendidikan uh, Malaysia 2013-2025... Lima, lima kan? tahun lagi ya? Uh, kita ada lagi lima tahun lagi berbaki seperti yang uh, Perdana Menteri... ...kita ada uh, sebutkan juga tadi kan. Bila kita dah melalui um, wabak COVID-19 uh -huh. dan kita melalui PKP, PKPB... ...inisiatif yang ada melalui KPM sendiri... Adakah struktur pembelajaran untuk pelan pendidikan Malaysia itu sendiri berubah? Uh, saya rasa pada asasnya aspirasi kita tetap sama. Kita kalau dalam pelan itu uh, mempunyai lima aspirasi sistem kita nak ada akses, uh, equity, quality, efisiensi dan juga perpaduan dengan sasaran-sasaran tertentu. Jadi dengan PKP ini sasaran tu masih sama. Begitu juga ciri-ciri uh, murid yang kita nak lahirkan ada enam uh, ciri tersebut dalam aspirasi murid itu. Jadi ia pun kekal sama. Cuma mungkin dari segi fokus ataupun tumpuan itu bila kita sebut akses uh, kita nak penyertaan uh, meningkat supaya 100% atau sehampir yang boleh uh -huh. semua murid kita menyertai pendidikan. Tapi bila kita kata menyertai pendidikan tu kita fikirkan pergi ke sekolah lah uh ya -huh. pergi ke sekolah. Tapi sekarang kita lihat bahawa bersekolah tidak semestinya di sekolah. Uh -huh. Sebab pengajaran dan pembelajaran itu masih perlu berlaku walaupun tidak ke sekolah. Jadi tumpuan tu walaupun akses ke sekolah ke sekolah tapi hasratnya apa untuk belajar, untuk belajar. bukan hmm. jadi aspirasi tu masih akses tetapi mungkin caranya berbeza sekarang jadi kementerian perlulah memikirkan jika kita kata ada jurang dari segi akses pendidikan digital bagaimana kita boleh menangani situasi itu sambil kita bergerak sebab Covid ini dia tidak akan hilang walaupun nanti sekolah dibuka semula. Dia masih akan ada dalam komuniti dan masyarakat kita. Jadi bagaimana kita boleh menangani mungkin ada sebahagian murid mm -hmm. yang datang ke sekolah tetapi mungkin ada sebahagian lagi yang masih akan belajar daripada rumah. Mm -hmm. Jadi bagaimana kita boleh menangani situasi di mana ada perbezaan dari segi teknologi komunikasi. Ini? Di akhir perbincangan kita sudah pun bercakap berkenaan dengan cabaran cikgu dalam soal teknologi itu sendiri ketercapaian dan sebagainya. Namun, kalau saya membuat culaan di Facebook sendiri, ramai cikgu yang menganggapan bahawa bukan sahaja berdepan dengan cabaran kepada mereka untuk menggunakan teknologi itu sendiri, namun kepada mereka, anak murid mereka. Sebab Kita melihat sekarang generasi Z dan generasi Alpha yang akan datang ini, kalau kita lihat tular di media sosial anak murid ini keluar daripada grup WhatsApp secara beramai-ramai kerana tidak mahu melakukan kerja. Dan ini merupakan perkara yang sepatutnya tidak boleh berlaku kerana mereka adalah Individu yang perlu menuntut ilmu. Jadi saya pasti doktor ada sedikit kata-kata hikmahnya atau fikrahnya kepada uh, cikgu yang mungkin terkesan dengan perkara ini. Pertamanya jangan putus asal lah <laughs> uh, usaha itu uh, masih perlu diteruskan. Cuma tadi bila saya sebut tentang uh, pengurusan dan juga pendekatan mm -hmm. uh, bila kita buat dia tak bolehlah sama seperti uh, pengajaran pembelajaran yang berlaku bersemuka, bersemuka di mana kita boleh melihat anak-anak uh, murid kita ya dan bila kita nampak lain aja kita pun tukar sedikit ya mm -hmm. yang ini bila kita lakukan secara digital ini uh, kalau mereka menggunakan pendekatan di mana dia ada interaksi uh, lainlah tapi kalau bukan secara interaksi Uh, maka dia perlulah menggunakan cara yang berbeza bagaimana dia boleh menjadikan pengajaran dan pembelajaran itu menarik mm -mm. sehingga tak adalah murid yang meninggalkan leave mm -hmm. ya uh, disebabkan uh, boring ataupun disebabkan tidak mahu mengikuti pembelajaran tersebut mm -mm. jadi pendekatan uh, guru itu amatlah penting mm -hmm. jadi untuk kata cikgu tak bekerja masa masa yeah. PKP ini tak betul lah ya cabaran yang besar komen-komen nak kata saya kadang-kadang terfikir juga bagaimana cikgu-cikgu yang senior sendiri kan uh, mereka cuba untuk bekerjasama untuk melakukan pengajian dalam talian ini apabila mereka tidak mempunyai akses sebelum ini dan saya pasti ianya dibantu oleh guru-guru muda untuk meneruskan pembelajaran dalam talian itu sendiri Okey mm. jadi yeah. uh, jadi selepas mm. ini, kita akan bersama dengan uh, seorang lagi guru yang berada di studio pada hari ini. Kalau daripada awal rancangan tadi mm. anda dapat saksikan beliau bermain seruling. Mm. Uh, tapi itu sekejap saja lagi. Ah ha, tapi, tapi sebelum dulu. Mm -hmm. uh, sebelum kita pergi kepada Dr. Satia Cikgu Satya sendiri. Mm -mm. Uh, kalau saya melihat juga pembelajaran dalam teknologi moden ini sebenarnya Ramai juga cikgu beranggapan bahawa teknik konvensional itu lebih berkesan namun kita perlu menerima hakikat bahawa uh, sekarang KPM melalui pelan pendidikannya ataupun blueprint itu sudah mula menggunakan PAK21 pembelajaran abad ke-21 sehingga kan dulu kita menyebut sebagai PNP, kini menjadi PDP dan kini menjadi PDPC pemudah cara. Adakah benar konvensional uh, itu lebih berkesan atau uh, smart learning? Cara baru ini adalah uh -huh. lebih bertepatan pada ketika ini. Um saya rasa bergantung kepada apa yang kita hendak uh, melakukan dalam sesi uh, pengajaran dan pembelajaran itu. Mungkin ada uh, uh, pengajaran kita di mana sesuai menggunakan kaedah di mana mengajar, konvensional ya? biasanya mengajar. Ya? Uh -huh. uh, tetapi dalam banyak situasi, sebab, bila disebut tentang Pek 21, uh -huh. kita nak supaya murid kita ada kemahiran. Uh, Pemikiran tinggi, ya, uh, higher order thinking skills, ya, uh, dan kita juga nak memupuk kolaborasi, ya, kita hendak kemahiran tersebut kerja berpasukan, uh, maka itu sukarlah untuk dicapai jika menggunakan uh, kaedah yang ya. lebih konvensional. Uh, jadi itu pasal kita menggalakkan supaya guru-guru kita bergerak menggunakan kaedah-kaedah yang lebih moden yang lebih terkini. Mm -hmm. uh, jadi jika mungkin uh, kaedah yang digunakan pada masa yang lalu sesuai pada waktu itu. Mm -hmm. Tetapi adakah ia secara keseluruhannya uh, masih sesuai pada waktu mm -hmm. sekarang mm -hmm. dengan apa yang kita nak capai sekarang? di mana ilmu itu bergerak dengan sangat pantas dan kemahiran-kemahiran yang kita hendak pupuk tu bukan lagi setakat kemahiran asas uh, literasi numerasi asas tetapi pengetahuan yang mendalam hmm. deep knowledge orang kata hmm. jadi dia lebih sukar jika menggunakan kaedah yang konvensional. Hmm. kalau kita lihat apakah antara kompetensi ataupun kemahiran yang diutamakan oleh majikan oleh industri pada waktu ini dia bukanlah seperti dulu seperti uh, pengetahuan asas, tetapi kalau kita lihat senarainya, ia adalah pengetahuan yang mendalam, uh, ia adalah kemahiran penyelesaian masalah yang memerlukan kemahiran uh, berfikir aras tinggi, uh, fik, uh, berfikir dengan kritis, dengan kreatif. Jadi hmm. itu sukar untuk dicapai jika kita masih Uh, memberi tumpuan kepada kaedah konvensional bukan bermakna dia akan hilang langsung tetapi pemberatan itu saya rasa perlulah bergerak kepada kaedah yang lebih moden. Ya uh, pendidikan secara digital dan Betul. juga pendidikan secara konvensional perlu seiring Betul. untuk mengikut kesesuaian. Ah uh, mengikut lah mm -hmm. maknanya. Okay, Doctor, mungkin doktor mungkin uh, minit-minit terakhir ini untuk ucapan hari gurunya secara istimewa ni daripada ketua pengarah sendiri kepada anak-anak buah ini yang uh, berkorban <laughs> untuk mendidik anak bangsa ini. Ya yeah. Uh, betul saya amat bersetuju bahawa uh, guru kita banyak mengorbankan masa, tenaga, mm -hmm. ada wang ringgit juga uh, supaya dapat berbakti uh, kepada anak-anak murid kita dan ini kita boleh lihat uh, antara guru-guru yang disebutkan tadi Nur Helmi, uh, guru Samuel, um, Cik Gulim ya, Cikgu Rahman Ramai lagi saya ada berjumpa dengan guru-guru ini aa, dalam sesi-sesi yang berlainan ya, di mana mereka bukan saja terkenal di Malaysia tetapi juga di peringkat antarabangsa. Jadi ramai lagi guru-guru kita yang tak boleh nak disebut ataupun disenaraikan yang telah pun mencurahkan bakti mereka. Jadi dalam tempoh PKP dan juga selepas ini juga harapan saya adalah supaya guru-guru kita meneruskan usaha mereka sebab seperti tadi kata lagu berhantu saya tak pernah lah kata lagu berhantu tetapi ya bila dengar lagu itu kan dan makna di sebaliknya ya jadi guru dah membuat satu janji kan satu janji. Jadi walaupun dalam keadaan mana pun guru perlulah committed kepada apa yang dijanjikan itu. Mm -hmm. Jadi amanah, tanggungjawab guru-guru perlulah mempunyai accountability ke arahnya. Mm -hmm. Jadi dalam uh, masa ini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan uh, selamat hari guru kepada semua guru. Mm -hmm. uh, gunakanlah tema ini sebagai satu permulaan di mana guru, murid perlulah ikhlas hmm. dari segi uh, kita mengejar ilmu itu ya, untuk membina generasi baharu. Hmm. Jadi terima kasih cikgu. Hmm. Baik, terima okay. kasih Dr. Habibah merupakan ketua pengarah pelajaran Malaysia berkongsi berkenaan dengan apa yang patut dilakukan oleh seorang guru dalam tempoh-tempoh yang macam ini. Terima kasih Dr. Kita berjumpa lagi dan kita akan bersama dengan Dr. Cikgu Satya sekali lagi untuk uh, hiburannya apakah yang ada yang akan disembahkan oleh cikgu yeah. kita. Kita kembali selepas ini Persona SY. Serasi tak? di hati.